Terima kasih Datuk Pengurusi uh, Saya ingin mengambil bahagian dalam uh, maksud B04 Suranjaya yang memerlukan tambahan sebanyak RM360 juta ringgit untuk menampung keperluan persediaan dan pengendalian pilihan raya umum yang ke-13 Datuk Pengurusi, pada 2 hari bulan April yang lepas Dewan Yang Mulia ini telah meluluskan laporan uh, jawatankuasa pilihan khas berhubung dengan penambahbaikan proses pilihan raya dan dalam uh, PSC report ini Jabatan Kuasa telah membuat 22 show dan cadangan-cadangan untuk menambah baik sistem pilihan raya. Yang ada beberapa perkara yang uh, tujuannya ialah untuk dilaksanakan sebelum pilihan raya umum yang ke-13 supaya dalam PIU yang ke-13 nanti kita ada sebuah satu pilihan raya yang lebih bersih dan adil. Dan ada beberapa show dan pandangan cadangan yang bersifat jangka pendek dan diberikan tempoh yang spesifik yang perlu dilaksanakan oleh uh, pihak SPR. Namun begitu saya amat dukacita melihat bahawa ada beberapa cadangan dan show ini belum lagi diberikan perhatian yang khusus ataupun dilaksanakan sepenuhnya oleh SPR. Beberapa perkara ini yang pertamanya yang paling penting ialah memberi kemudahan kepada rakyat Malaysia di luar negara sama ada mengundi di perwakilan Malaysia atau secara pos. Dalam laporan TSC, jawatankuasa telah membuat satu show yang cukup spesifik iaitu jawatankuasa mengusulkan SPR berbincang dengan pihak-pihak berkuasa terlibat dalam tempoh tiga bulan dari tarik laporan ini diterima oleh Dewan Rakyat bagi membolehkan syarat-syarat tersebut dikuatkuasakan melalui penggubalan kerangka undang-undang yang berkaitan. Maksudnya daripada dua hari bulan April, sepatutnya SPR hanya ada tiga bulan sampai dua hari bulan Julai untuk mereka merangka satu kerangka undang-undang supaya dapat dilaksanakan memberikan kemudahan kepada rakyat Malaysia yang duduk ataupun bekerja di luar negara untuk mengundi dalam PRU yang ke-13 nanti. Namun begitu saya amat kecewa kerana sehingga hari ini hampir 3 bulan kita tidak mendengar apa-apa perkembangan daripada HSPR. Dan uh, pilihan raya tempo pilihan raya kita ataupun tempo parlimen ini hanya ada beberapa bulan lagi sahaja. Dan kita akan menghadapi pilihan, pilihan raya umum yang ke-13. Saya mahu mendengar satu komitmen yang tegas daripada pihak SPR untuk memberikan kemudahan ini kepada rakyat Malaysia. Kerana ini telah pun disetuju oleh dan kita mahu melihat kemudahan untuk mengundi di perwakilan ataupun melalui uh, POS di luar negara. Ini dapat dilaksanakan dalam PAU yang ke-13 kerana ini merupakan satu impian, satu iktizam daripada rakyat Malaysia yang ramai yang berada di luar negara supaya mereka boleh mengambil bahagian dalam proses pengundian dalam PAU yang ke-13. Yang kedua, adalah Pengurusi, berkenaan dengan pengundi POS. Walaupun kita tahu bahawa untuk rakyat Malaysia di luar negara, kita telah berbincang panjang dalam PSC dan salah satu cara ataupun pendekatan yang boleh kita fikirkan ialah mengundi melalui pos. Namun begitu dalam PSC, kita telah berbincang supaya tujuan proses pengundian kita ialah untuk mengurangkan pengundian pos iaitu pengundi-pengundi pos. Dan dalam perkara ini memang untuk anggota polis dan anggota tentera yang selama ini diberikan kemudahan untuk mengundi pos telah dijadikan sebagai pengundi awal untuk mengurangkan jumlah undi pos. Namun begitu pada masa yang sama jumlah undi pos ini akan kemungkinan akan ditambah kerana untuk petugas-petugas SPR kita difahamkan oleh SPR bahawa dalam PRU ke-13 nanti akan mengambil 240,000 petugas-petugas SPR dan kemungkinan petugas-petugas SPR ini akan diberikan kemudahan mengundi secara pos. Walaupun SPR telah memberikan komitmen bahawa mereka cuba akan mengambil petugas-petugas pada hari pengundian daripada kawasan yang mereka bekerja itu iaitu pengundi-pengundi di kawasan itu. Walaupun ada komitmen ini tetapi ia tidak memberikan satu jaminan bahawa semua petugas itu akan diambil daripada kawasan yang sama. Ini memberikan ruang bahawa kemungkinan petugas-petugas ini akan memilih untuk mengundi pos. Jadi kita mahu satu komitmen, satu jaminan daripada SPR supaya mengurangkan pengundi-pengundi pos. Ini satu hakikat ataupun satu matlamat yang kita ingin capai. Bukannya menambah lagi kita nak mengurangkan. Jadi saya harap ada jaminan daripada SPR untuk mengurangkan jumlah undi pos dalam PIU yang ke-13. Perkara yang ketiga Datuk Pengerusi berkenaan dengan ethical Government. Dalam uh, PSC report kita juga buat satu uh, show yang cukup uh, specific, spesifik iaitu jawatan kuasa mengesahkan SPR dalam tempoh 3 bulan dari tarikh laporan ini iaitu 2 hari bulan April dibentangkan dapat menyediakan satu garis panduan dan kod etika tata laku code of conduct terpakai bagi mana-mana pihak yang kena menjalankan fungsi kerajaan sementara sehinggalah suatu kerajaan yang baru dibentuk di peringkat persekutuan atau negeri. Hampir 3 bulan kita belum dengar apa-apa lagi daripada SPR. Sama ada code of conduct ini telah di-draft ataupun uh, uh, telah dibincangkan dengan parti-parti politik dengan kerajaan-kerajaan uh, negeri dan kerajaan pusat. Dan ini perkara yang sangat penting, satu perkara fundamental. Kerana selama ini setiap kali ada perayaan raya, tak ada code of conduct ini kerajaan ataupun parti pemerintah di peringkat pusat, di peringkat negeri selingkali menyalahgunakan kuasa menggunakan kereta-kereta rasmi, menggunakan kapal terbang kerajaan, menggunakan helikopter kerajaan untuk kempen mereka jadi kita mahu satu code of conduct supaya parti yang memerintah baik di pusat ataupun di peringkat kerajaan negeri semasa kempen pilihan raya, mereka yang pertamanya tidak boleh menggunakan kenderaan-kenderaan rasmi yang keduanya, janganlah memberikan ruang kepada mereka untuk menggunakan, menyalahgunakan peruntukan-peruntukan Mengumumkan projek-projek pembangunan dan sebagainya Dan yang penting juga Semasa kempen Infrastruktur-infrastruktur uh, awam Kemudahan-kemudahan awam seperti stadium Padang, Dewan Orang Ramai, Barai Raya Sepatutnya dibuka Dengan seadil-adilnya kepada semua parti yang bertanding Itu perlu saya rasa Perlu ada dalam uh, Code of Conduct kita Yang keempat, Datuk Pengurusi Berkenaan dengan Penguatkuasaan Peraturan sedia ada Berhubung kesalahan memberikan maklumat palsu Dalam urusan pendaftaran Memang dalam PSC kita telah mengatakan bahawa SPR sememangnya ada kerangka undang-undang untuk mendakwa mana-mana pihak yang memberikan maklumat palsu Terutamanya menukar alamat mereka ke satu tempat yang mereka bukan uh, duduki di sana Tetapi namun begitu saya melihat bahawa SPR uh, kekurangan political will. Tidak ada tindakan-tindakan untuk mendakwa pihak-pihak yang menjalankan maklumat palsu, memberikan maklumat palsu untuk memindahkan pengundi-pengundi tak ada langsung tindakan daripada SPR dan saya mahu uh, mendengar apakah perkembangan daripada SPR sama ada dalam 3 bulan ini selepas PSC telah membuat laporan ada tak mana-mana satu tindakan mana-mana satu kes yang telah diambil ke peringkat uh, tindakan mahkamah yang kelima, Datuk Pengurusi akses media yang saksama pihak PSC juga pun membuat satu show iaitu jawatan kuasa mengesyorkan SPR meneriti fasa 2 perkara 115 Perlembagaan Persekutuan yang boleh meminta pihak berkuasa awam untuk memberikan apa-apa bantuan yang dapat dilaksanakan kepada Suruhanjaya dalam menunaikan tugasnya termasuk kementerian dan agensi berkaitan berkaitan berhubung dengan hal perkara yang melibatkan akses media yang bebas dan sesama kepada semua parti dan calon yang bertanding dalam sesuatu pilihan raya Perkara ini dalam tiga bulan ini saya hanya mendengar bahawa daripada Menteri Penerangan bahawa ATM akan memberikan kemudahan untuk parti-parti yang bertanding untuk menyiarkan manifesto mereka semasa uh, kempen pilihan raya. Namun amanya, apa yang mendukacitakan kita ialah uh, menteri penerangan sendiri mengatakan bahawa garis panduan itu bagaimana ia akan dilaksanakan. Hanya akan diberitahu kepada parti-parti politik selepas pembubaran parlimen. Saya nak tanya apa yang rahsia sangat ini? Sepatutnya garis panduan ini sekarang juga sepatutnya diberikan kepada parti-parti politik. Kita tak mahu satu keadaan di mana RTM memberikan ruang. Tetapi apa ruang yang diberikan? Sama ada dia berikan masa prime time ataupun 2 pagi pada pada hari-hari biasa semasa kempen itu. Jadi apa yang saya nak katakan, sepatutnya pihak Kementerian Penerangan sepatutnya memberikan penerangan, memberikan garis panduan secara uh, teriti kepada semua parti yang bertanding se uh, pada ketika ini juga supaya kita tahu apa bentuk Uh, akses yang diberikan kepada kita. Dan selain ATM, saya juga uh, mahu SPR mengambil tindakan memastikan bukan sahaja ATM, tetapi stesen-stesen yang lain, TV3, MTV7, ATV dan sebagainya, sepatutnya memberikan ruang akses media yang bebas dan adil kepada semua parti yang bertanding, termasuk juga surat khabar dan radio-radio uh, televisyen. Yang keenam, Datuk Pengurusi, berkenaan dengan daftar pemilih bagi alamat-alamat yang mempunyai ramai pemilih daftar. Pihak PSC telah mengesyorkan kepada SPR supaya mempamerkan dalam tempoh 45 hari dari tarikh laporan ini dibentangkan senarai pemilih yang alamatnya diragui di mana terdapat melebihi 50 pengundi di satu alamat yang sama untuk memaklumkan kepada pemilih yang terlibat supaya mereka boleh tampil kepada SPR serta membolehkan SPR mengemas kini dan membersihkan senarai tersebut. Dalam cadangan ini saya amat duka cita bahawa SPR walaupun dia kata ada mengambil tindakan tetapi mereka hanya buat satu link dalam website SPR dan meminta supaya pengundi cek sendiri. Ini tidak sepatutnya berlaku. Kerana perkara ini, apa yang kita minta dalam PSC ialah mereka mempamerkan senarai itu di kawasan-kawasan awam seperti pameran yang biasa di pejabat-pejabat pos berikan kepada parti politik dan sebagainya. Bukannya pergi cek sendiri, meminta pemilih cek sendiri maka ini defeat the purpose supaya untuk kita membuat penyebakan terhadap alamat-alamat nama-nama uh, yang terdapat dalam alamat yang sama ini. Jadi saya harap uh, pihak SPR memberikan satu penjelasan apa yang telah dilakukan untuk menyelesaikan masalah alamat-alamat uh, yang mempunyai ramai pemilik ini. Yang terakhir sekali, Datuk Pengurusi. Berkenaan dengan 42000 pengundi ragu yang telah menjadi isu dalam beberapa bulan ini. Telah banyak kita bincang dalam sidang yang lepas kita bahas 6-7 jam terhadap akta kesalahan pilihan raya, pindaan terhadap akta kesalahan pilihan raya. Kita juga bangkitkan isu ini walaupun akta itu telah ditarik balik selepas itu. Tetapi pada hakikatnya walaupun 42 ribu dikatakan SPR telah kurangkan angka itu sekarang hanya 40 ribu yang masih diragui. Tetapi saya nak tanya SPR apakah tindakan terhadap 40 ribu ini? Kerana perkara ini sehingga hari ini tidak ada satu penyelesaian daripada SPR. Dan SPR tidak ada lagi jawapan kepada rakyat Malaysia Apa yang tindakan SPR untuk menyelesaikan pengundi-pengundi diragui ini Dan saya harap ini dapat diberikan penjelasan yang secukupnya oleh SPR Dan yang terakhir, Datuk Mursi, sikit, sikit lagi Penamaan calon Kerana penamaan calon ini penting Ini juga melibatkan uh, Datuk Mursi sendiri Dalam PAU yang ke-13 nanti Proses penamaan calon itu Proses bantahan telah pun dibatalkan Dan saya menerima jawapan daripada SPR Memang itu telah digazetkan Proses bantahan telah tidak diadakan. Maksudnya calon-calon yang bertanding tidak boleh lagi uh, batak ataupun bantah terhadap kertas penamaan uh, calon yang lain. Tetapi kuasa untuk membatalkan sesuatu penamaan calon itu diberikan kepada Returning Officer kepada pegawai pengurus pilihan raya. Apa yang boleh dibatalkan ialah kalau calon-calon yang bertanding itu mereka tidak memenuhi syarat-syarat perlembagaan umpamanya mereka bankrupt, tak bagi balik election return dan sebagainya. Saya mahu mendapatkan satu jaminan pada daripada SPR bahawa returning officer yang dilantik itu, 222 orang itu, tidak akan menyalahgunakan kuasa mereka. Kerana tidak kerana kuasa itu diberikan kepada mereka dan mereka tidak boleh sesuka hati membatalkan sesuatu kertas penamaan calon. Hanya kalau orang itu tidak memenuhi syarat-syarat perlembagaan. Tetapi atas masalah teknikal, ejaan dan sebagainya, sepatutnya ada satu komitmen jaminan daripada SPR bahawa RO tersebut pada hari penamaan calon itu tidak membatalkan mana-mana kertas penamaan calon atas masalah-masalah dan isu-isu tadika termasuklah kalau kertas penamaan daripada satu Pengurusi kalau ejaan salah nanti RO itu batalkan nanti tak boleh bertanding itu susah jadi saya harap ada satu jaminan daripada SPR dan yang terakhir sekali satu Pengurusi dah banyak terakhir. Dah. Ya. Masuk sikit saja satu ayat. Maksud di 06 JPM. Ini saya nampak ada 30 juta ringgit Dikendaki untuk membiayai kos operasi dan aktiviti unit penjenamaan negara. Saya nak tanya apa benda ini? Unit penjenamaan negara. Adakah Malaysia perlukan rebranding sekarang? Unit penjenamaan negara. Apa aktiviti yang dimasukkan 30 juta? Adakah untuk memasang billboard-billboard uh, sekarang janji Ditepati di di uh, tetap apa? dipatuhi atau sebagainya. Dan saya rasa ini bukannya unit penjenamaan penjenamaan negara. Mungkin unit penjenamaan Barisan Nasional. Jadi saya haraplah ini diberikan satu jawapan. Apakah 30 juta ini digunakan? Apakah tujuannya dan apakah aktiviti-aktiviti yang dijalankan untuk mencenamakan unit penjenamaan negara ini? Sekian terima kasih.